cendawan susu harimau ganjil kepada mereka yang pertama kali mendengarnya, tetapi tidak bagi masyarakat orang asli negara ini. Cendawan bernilai emas ini dicari dek kerana khasiatnya dalam bidang perubatan. Ikuti laporan Najib Muhammad Idris. Cendawan ini dikatakan tumbuh atas titisan susu harimau yang jatuh ke bumi semasa ibu harimau menyusukan anaknya. Dari situ ia mendapat nama cendawan susu harimau atau saintifiknya Lignosus rhinoceros. Dijumpai di hutan tropika antaranya di Malaysia, Indonesia, Filipina, Papua New Guinea dan Australia. Di kampung orang asli Bukit Kala Gombak, pengamal perubatan tradisional Bah Cik Batin Cermin meneruskan kemahiran turun-temurun masyarakatnya menggunakan sumber alam ini. Kakak kami menggunakan ini sudah melebihi Melayu kata apa? Berkurun-kurun lah. Jadi semasa itu orang asli tidak tahu apa ni obat-obat moden lah. Jadi inilah cara kami hidup dalam hutan. Bagi mencari cendawan ini, Bah Cik menghabiskan masa kira-kira 5 ke 6 bulan memasuki hutan antaranya di sekitar Pahang dan Gombak. Uniknya, cendawan susu harimau tumbuh secara solo, tidak berkelompok seperti cendawan lain. Kesukaran mencarinya menyebabkan cendawan ini boleh dijual sehingga mencecah RM20,000 bagi 10 kilogram. Cendawan ini tidak seperti kebiasaannya yang dimakan di bahagian payung dan batang. Sebaliknya, khasiat cendawan susu harimau terletak di bahagian bawah ini yang dikenali sebagai ubi. Kebiasaannya, cendawan ini akan direbus, dicampur akar kayu dan mempunyai rasa seakan-akan teh Cina. Selain itu, ia juga boleh dipotong kecil dan dimakan bersama sirih. Secara tradisional, cendawan ini dikatakan mampu melegakan demam, lelah, keracunan makanan dan menguatkan sistem pertahanan badan. Selain daripada asma, sebenarnya ada juga yang boleh kita guna untuk lain. Tapi dia bukan ubat, dia mengawal. Mengawal kanser payudara bagi orang perempuan lah. Itu sajalah. Ataupun untuk nak mengembangkan susu budak baru lahir. Jadi banyakkan susu lah. Cendawan ini boleh digunakan sekurang-kurangnya 3 kali sehingga hilang rasa lemaknya. Secara tradisional, penanaman cendawan ini mengambil masa anggaran 10 tahun sehingga ia betul-betul matang dan boleh digunakan. Bagaimanapun, menerusi kaedah terkini, hanya 6 bulan diperlukan. Esok, revolusi cendawan susu harimau bersama Ligno Biotech Sendirian Berhad. Najib Muhammad Idris, TV3.